Pemangku Raja Pahang Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah bertitah masjid yang merupakan institusi agama yang penting di negara ini tidak boleh sesekali dipermainkan apatah lagi dicemarkan dengan perkara yang tidak baik. Justeru baginda bertitah institusi masjid perlu diuruskan dengan baik agar tidak dicemari dengan sebarang anasir negatif khususnya yang boleh memecah belahkan masyarakat. Titah baginda sebagai tempat ibadat, masjid hendaklah dipelihara daripada sebarang unsur negatif yang boleh mencemarkan Islam dan menggugat perpaduan masyarakat. Saya begitu memandang berat bersama-sama dengan Tua Duli Yang Maha Mulia Tuanku. Itu masjid adalah satu institusi agama, rumah Allah yang tidak boleh dipermain-mainkan. Itu mereka yang bertanggungjawab mengurus kaitan dengan pentadbiran masjid harus memandang serius perjalanan masjid daripada waktu subuh hinggalah sampai ke qiyamul layl. Titah baginda meskipun setiap individu tidak dapat lari daripada perbezaan pendapat dan ideologi, masyarakat Islam perlu terus bersatu memertabatkan Islam dan mengelakkan daripada menjadikan masjid tempat perbalahan. Baginda bertitah pada majlis perasmian Masjid Baharu Kampung Ketam dan penyerahan zakat perniagaan badan-badan korporat di perkarangan Masjid Sultan Haji Ahmad Shah Kampung Ketam di Kuala Krau, Pahang. Turut berangkat Tengku Puan Pahang, Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah serta Timbalan Speaker Dewan Rakyat, Dato' Ismail Muhammad Said. Pada majlis itu, baginda yang juga Yang Dipertua Majlis Ugama Islam dan Adat Resam Pahang MUIP menerima bayaran zakat kira-kira 3.76 juta ringgit daripada beberapa syarikat korporat antaranya Tenaga Nasional Berhad TNB Pahang, Bank Kerjasama Rakyat, Maybank Islamik, Etika Takaful dan Selcom Berhad.